Apakah kewajipan kita sebagai seorang Muslim terhadap Al-Quran? Para ulama menyatakan minima kewajipan kita terhadap Al-Quran mestilah menjadikan hati kita ini jinak dengan Al-Quran. Bagaimana menjinakkan diri kita dengan Al-Quran? Maka ada empat yang disebut oleh para ulama hak yang kita kena bagi: tilawatan, wa fahman, wa hifzan, wa tatbiqan. Makna kewajipan kita nombor satu mestilah membaca Quran, baca sehingga mengikut piawaian bagaimana Nabi SAW membaca Al-Quran, seperti mana baginda bertalaki daripada Malaikat Jibril. Nombor dua, kewajipan yang sudah mula ditinggalkan oleh umat Islam dan dikala mereka belum lagi mengorak langkah, iaitu fahman, iaitu kewajipan memaham Al-Quran itu. Sebab objektif membaca ialah untuk memaham. Jadi Al-Quran yang kita baca seharusnya, semestinya difahami oleh kita sebagai seorang Muslim. Dan yang ketiga yang dikatakan hifzan. Hifzan ini memelihara Al-Quran, memelihara hukum hakam yang telah dinyatakan oleh Allah, dan juga memelihara Al-Quran sebahagiannya kalau boleh di dalam dada-dada kita Muslim, Musliman semua. Dan yang keempat, kewajipan kita terhadap Al-Quran ialah tatbiqan, iaitu melaksana, mengamalkan Al-Quran itu dalam kehidupan kita. Apabila kita menunaikan hak-hak Al-Quran ini, barulah kita dikatakan orang-orang yang beriman dengan Al-Quran itu, seperti mana yang disebut oleh Allah di dalam surah Al-Baqarah ayat 121, allazina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Orang-orang yang kami berikan kepada mereka Al-Kitab, iaitu Al-Quran, mereka membacanya dengan sebenar-benar bacaan. Sebenar-benar bacaan itu ialah membaca, memaham, mengamalkannya. Barulah Allah kata ulaika yu'minuna bih. Mereka itulah orang-orang yang sebenarnya beriman dengan Al-Quran itu.